Korang ada perasan tak, terdapat lubang kecil di bahagian bawah tingkap kapal terbang? Kebanyakan daripada kita tidak pernah ambil kisah langsung sebab kenapa lubang itu dicipta. Kenapa lubang kecil ini wujud sangat penting sebenarnya. Lubang kecil ini dipanggil sebagai bilge holes. Sebagaimana kapal terbang mendaki tinggi di udara, tekanan udara di luar akan menjadi lebih rendah berbanding tekanan udara di dalam kapal terbang. Ketidakseimbangan ini akan menjadi beban pada tingkap kapal terbang di mana korang sendiri boleh agak apa yang akan berlaku. Tanpa lubang kecil ini, tingkap kapal terbang akan pecah.